Hello Malaysia, selamat pagi dan salam sejahtera tuan-tuan dan puan-puan dan seluruh rakyat Malaysia. Bertemu kembali dalam channel ini dan kali ini anda berpeluang mendengar perkongsian daripada channel ini di mana saya petik daripada Sinar Harian, di mana satu kenyataan yang dibuat oleh Presiden PAS iaitu Abdul Hadi Awang yang menyatakan kekal tenang kita masih di hadapan, kata beliau. Timbalan Pengerusi Perikatan Nasional PN Tan Sri Abdul Hadi Awang meminta penyokong parti itu kekal tenang buat masa ini. Menurutnya pemimpin parti sedang mengusahakan sesuatu dan menegaskan masa masih di depan. Kekal tenang, kita sedang usaha, kita masih di hadapan. Mereka merancang, Allah merancang, kita di pihak yang benar, kata beliau. Insya Allah, kita terpelihara, negara terpelihara, katanya dalam kenyataan di laman Facebooknya pada pagi ini. Kenyataan Abdul Hadi itu dipercaya merujuk kepada pembentukan kerajaan, persekutuan, dan pemilihan Perdana Menteri ke-10. Ia selepas BN memutuskan menyokong dan mengambil bahagian dalam kerajaan perpaduan yang bukan diterajui pakat Perikatan Nasional. Tuan-tuan dan puan-puan, demikian perkongsian ringkas daripada channel ini yang berkaitan dengan perkembangan isu politik dalam negara. Semoga kita berjumpa lagi dalam perkongsian yang saya akan sampaikan dan salurkan dalam channel ini dari masa ke semasa. Sekian dan terima kasih dan jumpa lagi.